soalan ketiga untuk sesi tanya IQ pada malam ini adalah apakah rahsia kejayaan saya, right? Macam mana nak jawab ni? Ada tak ada rahsia pun. Selalu saya bersama anda kan, saya bagi tahu semua apa cara-cara teknik-teknik kejayaan, mana ada rahsia pun. Okey, kalau katalah, kata macam ni lah, saya permudahkan soalan tu, katalah kalau ada tiga perkara lah ya, kalau ada tiga perkara yang apa yang saya selalu buat untuk berjaya. And saya akan kongsikan tiga perkara ni, okay? Kalau tiga saja, sebab rahsia kejayaan ni kan, ataupun teknik kejayaan, strategi kejayaan ni banyak sangat-sangat. So, jadi saya nak memudahkan saya, diri saya sendiri untuk menjawab soalan ni. Saya nak kecilkan kepada skop ni kepada tiga, okay? Apakah tiga perkara yang saya rasa amat penting untuk kejayaan, right? I think this is quite important juga. Nombor satunya kan, kena ada matlamat. Okay, you kena set you punya goal. Okay, you kena set matlamat anda untuk berjaya. Apa kejayaan yang anda nak capai tu, anda kena set kan. Not just set dalam kepala, tetapi tulis pada kertas, tulis pada buku ke dan sebagainya kan. Guna pen, guna kertas, tulis pada kertas, pada buku. And in fact, kalau nak tanya saya lah kan, bila saya letakkan matlamat saya nak jadi jutawan, saya letakkan matlamat tu pada umur saya 18 tahun. Okay, betul-betul lepas SPM, masa tu saya dah nak jadi jutawan dah. Matlamat saya at that time kan adalah nak jadi jutawan sebelum umur saya 30 tahun. Syukur Alhamdulillah, rezeki datang dari pihak saya. Umur 25 tahun dah capai saya punya first million. Keuntungan sejuta yang pertama pada umur saya 25 tahun. Tapi look at it that way tau. Matlamat saya set pada umur 18 tahun. 18 tahun nak sampai ke 30 tahun, lama tu. Lebih kurang berapa? Lebih kurang 22 tahun. Saya set matlamat untuk 22 tahun untuk capai sejuta. Okay, jutawan. Okay. Tetapi Alhamdulillah, saya capainya dalam masa 7 tahun, umur 25 tahun. So, kalau anda tanya saya, apakah rahsia kejayaan? Nombor satunya, is always letakkan matlamat jangka panjang. Okay, apa goal anda? Apa matlamat jangka panjang anda? And make sure anda tulis. At that time, saya tulis matlamat saya kan. Sebab apa? Masa tu, kat sekolah menengah. Okay, kat sekolah menengah and then, biasalah, kita ni kat sekolah menengah ada banyak camp-camp motivasi lah. Saya pergi dengan motivasi ceramah apa daripada pakar-pakar motivasi lah dan sebagainya. Kita kat Malaysia ni, kita ni hebat dengan motivasi. Daripada tadika sampailah sekolah menengah, sampailah universiti, sampailah bekerja, ada je kelas-kelas motivasi, okay? Harapnya termotivasi lah kita kan. So, jadi nak dijadikan cerita, pada umur saya 18 tahun, pada umur saya 18 tahun, masa tu adalah, biasalah, camp motivasi dan sebagainya. Kita pergi camp motivasi macam ni. And then kelakar juga sebab sekarang ni saya yang beri motivasi. Dulu-dulu saya pergi camp motivasi. And then salah satu speaker dia dikatakan, kalau ada matlamat, you kena tulis matlamat tersebut. Dah tulis matlamat tersebut pada kertas kan, dah tulis, and then kena selalu baca matlamat tersebut. Alright, so jadi itu yang saya lakukan. Okay, saya tulis matlamat saya nak jadi jutawan lah. Sebab kita budak-budak masa tu, semuanya kita bukannya kira pun. Kita kata, oh, nak jadi jutawan. Sebab apa? Kita nak jadi kaya raya. Sebab artis-artis luar negara, pelakon-pelakon luar negara semua kaya raya kan, sebab kita tengok benda-benda macam tu kan. So saya tulis pada matlamat kan, contoh saya nak capaikan sejuta, okay, sebelum umur saya 30 tahun. Okay, at that time everything is material lah. Okay, honestly at that time bukan yang fikirkan, oh, ada banyak duit nanti kita boleh apa, sedekah banyak, derma banyak. Alah, kita budak-budak, tak kira lah macam tu kan. So jadi, oh, kita nak duit, saya nak duit masa tu sebab apa? Nak kaya raya, nak kereta sport, kita nak rumah besar, nak hebat, nak pergi travel serata dunia. Everything is material masa tu, tak fikir pun. Okay, so bila kita ada matlamat tu, apa jadi? Saya kita disarankan untuk selalu baca baca matlamat tersebut. Okay, untuk hari-hari baca matlamat tersebut, hari-hari baca matlamat, dan lama-lama kan, apa jadi, matlamat tu masuk dalam kepala kita, masuk dalam minda kita, dan masuk dalam visualize kita. Kita akan selalu visualizekan matlamat tu. Okay, matlamat apa yang kita nak sangat-sangat tu. So bila kita selalu nampak matlamat tu ada kat situ, okay, dan dalam visualize kita kan, macam mana pun kan, kita akan rasa macam nak ke arah situ. Sebab benda tu dah biasa dalam diri kita sendiri. So, nombor satu, tulis matlamat. Okay, baca hari-hari tulis matlamat tersebut. Okay, terpulang kepada anda. Okay, of course, nowadays, kita punya matlamat, saya punya matlamat lebih kepada nak membantu orang ramai. Okay, nak bantu apa, nak bagi balik apa yang kita dapat. Itu, ni cerita dulu. Okay, cerita dulu memang everything is material. Okay, budak-budak, maklumlah umur 18 tahun kan. So, sekarang ni, maybe matlamat anda lebih better daripada matlamat saya dulu. Mungkin dapat kekayaan, boleh pulangkan balik apa, kepada, bagi balik kepada orang ramai. Boleh lagi banyak sedekah, lagi banyak menderma. Okay, lagi boleh bawa apa, parents ke umrah ke haji ke, anda dengan family lagi apa, tingkatkan lagi amal ibadat dan sebagainya. Of course, that's what we want sekarang ni. Okay, tadi tu saya kata dulu-dulu, right? So, nombor satu, make sure ada matlamat jangka panjang. Okay, and matlamat ni of course kena meaningful kepada diri anda sendiri. Kedua, there's no shortcut. Kalau anda jumpa kawan-kawan saya,
dulu-dulu, kalau anda tanya kepada saya punya staff-staff, saya punya crew, saya punya CEO, anda tanya pada isteri saya, anda tanya pada anak-anak saya kan, mereka semua akan kata benda yang sama. Saya kerja keras, okay? I will work hard for apa yang saya nak. Kalau saya nak sesuatu tu kan, I will definitely all out untuk lakukan juga, alright? Memang ada tengok saya ni macam happy je, macam main-main je selalu kan. Tapi the truth is kan, bila time kerja, bila bab kerja kan, I will all out. Happy lah, all out happy, right? And there's no shortcut kat situ, okay? There's, memang perlu anda kena give yourself 100%, 110% untuk capaikan matlamat anda tu. Kena usaha dengan banyak. Apa yang membezakan orang berjaya, orang yang gagal adalah usaha mereka macam mana saja. Kan anda boleh lihat kalau orang tu relax, selalu lepak, selalu pergi apa kedai mamak, buat tak ada, apa tak ada kerja, ataupun selalu tengok TV, ataupun selalu lepak-lepak, buang masa, you cannot expect mereka ni akan berjaya. Okay? But kalau anda tengok orang yang berusaha keras, buat apa yang mereka minat, jadi pakar dalam bidang mereka, okay, work hard, cari ilmu, apa, aplikasikan ilmu yang mereka belajar, and then non-stop, just focus on working, kan, all out, most probably mereka ni lah yang akan berjaya, betul tak? Okay, so there's no shortcut dekat sini. So, kalau anda tanya saya, rahsia kedua untuk kejayaan is, bukan lagi rahsia, it's work hard, okay, it's work hard and smart. Kadang-kadang orang kata kan, tak perlu work hard, work smart. And I think that's not the right concept. The right concept adalah you kena work hard and work smart. Okay? Bukan tak payah work hard. Okay? You kena work smart. Macam dululah. Macam dulu-dulu masa saya belajar dulu kan. Orang kata apa? Tak perlu study hard. You kena study smart. Sebenarnya tak. Dua-dua perlu. You kena work hard pun kena. You kena apa nama ni? Work smart pun kena juga. Right? So both is important sekarang. Sebab apa? Terlalu ramai pesaing, terlalu ramai orang nak berjaya kan. Macam mana you nak berjaya? You kena work hard dengan work smart. Kalau you setakat work smart saja, orang yang work hard ni akan lebih better than anda. Dia akan lebih daripada anda. Kalau anda work hard sahaja, orang yang work smart akan lebih daripada anda. So, untuk anda sendiri, compete dalam industri, contoh perniagaan yang penuh dengan pesaing, work hard pun kena buat, work smart pun kena buat. Okay? So, there's no shortcut dekat sini. Very important. Okay? Okay. Ketiga, kalau dikecilkan pada tiga perkara saja rasa kejayaan, this is what I'm going to tell you. Okay, ketiga, which is ubah kalau tak jadi. Kalau tak jadi apa yang kita buat tu, you kena ubah cara. Okay, and sama juga semua yang saya work hard sangat-sangat, bukan 100% semua akan berjaya, right? There's going to be time di mana banyak yang tak menjadi, right? Banyak yang takkan capai, right? Matlamat tadi, matlamat jangka panjang, kita ada matlamat dia. Tetapi kan matlamat jangka panjang ni, kita pecah-pecahkan pada unit yang lebih kecil. Dan bila ada unit kecil, lagi mudah untuk kita work hard untuk capai matlamat yang jangka pendek ni. Tetapi, many times kan, tak tercapai pun. Yang pendek ni pun tak tercapai. Because walaupun kita work hard, mungkin teknik salah, strategi salah, kaedah salah, cara penyelesaian salah, semuanya salah. So what happen ni kan, matlamat tak tercapai. But saya sendiri suka apa tau? Bila tak capai, saya akan ubah cara. That's it. Okay? Quite simple je, ubah cara. Kita jangan expect kita buat benda yang sama, tak menjadi, kita buat benda yang sama, dia akan menjadi. Of course, tak jadi kan? So what you need to do kan, kalau you buat sesuatu tu, and then tak capai matlamat jangka pendek anda, ia tak menjadi, it's either you give up, ataupun you ubah cara. Okay? Kalau you buat benda yang sama, sama je result dia. You jangan expect akan buat benda yang sama, result akan berbeza. Okay? So, jadi kita buang yang ni. Tinggal dua. Sama ada you give up ataupun you akan ubah cara. Nak give up tak? Of course tak nak give up kan. Kita nak berjaya takkan nak give up. Okay? So, yang ni buang. So, tinggal satu je pilihan kita, which is ubah cara kita. Kalau anda dah usaha, tak capai juga, then ubah cara anda. Okay? Untuk capai matlamat jangka masa pendek ni. Ubah je lah. Sebab apa kan? Macam mana pun you ubah, you akan jumpa penyelesaian dia. Right? That's a promise sebenarnya. Itu janji sebenarnya. You lakukan sesuatu, kalau tak capai, you ubah banyak kali, confirm akan jumpa juga cara penyelesaian dia, cara untuk capai juga matlamat tu. Okay? Kenapa tak capai sebab apa tau? Sebab anda tak nak ubah. That's all. Okay? Very, very easy. So, jadi soalan ketiga, which is untuk tanya IK, apakah rahsia kejayaan IK? Apakah rahsia kejayaan IK? Kalau saya simpulkan kepada tiga saja, iaitu tetapkan matlamat. Okay, usaha untuk mencapai matlamat tu, kalau tak capai, ubahkan cara. Okay, sampai capai juga. Tiga je benda, very simple, dan itu yang saya lakukan every day, pagi sampai malam. Okay, that's what I do, dan itulah rahsia kejayaan IK. Alright, so, jadi terima kasih kepada anda yang bertanyakan soalan tiga.